Oh, wow. Huh? Awak nak suruh saya guess. Okay, siap. Chicken, very nice. Anda memang, you were made for stage. Anda patutnya ada di pentas. Persembahan yang baik, I enjoyed it. You had fun, saya pun rasa persembahan awak. So thank you very much. Alina, very good performance. I like it. You look and you sound correct. Memang betul, awak ni patut ada di final Anugerah. Tanya, thank you very much. Rahayu, dalam kesemuanya, I think awak ni memang, you came to win. Awak ni datang untuk menang. You brought everything, you know. Apa yang awak ada, suara, everything. Awak telah bawa ni hari. So thank you very much, persembahan yang baik. We all enjoyed it. Thank you. Terima kasih juri Syekh Ekel. Okay, bagaimana pula dengan juri M. Nasir? Nampak macam stres dia dari tadi. Boleh beri pandangan anda pula? Biar saya cakap jujur sikit lah. Vokal anda, persembahan tadi ya. Cakap pasal persembahan tadi, saya rasa vokal anda terkawal. Vokal anda terkawal. Tapi dari segi persembahan tu, saya rasa persembahan tu perlu lebih seksi. Ini untuk peserta yang mana? Chicken. Chicken, okay. Chicken. Jadi, tapi saya tak dapat merasakannya sangat. Elina, awak bersinar kali ini. Dan Rahayu, Haikal pandai cakap pasal you tadi lah. Dia lagi betul. Awak tak janggal on stage lah. Stage tu awak punya. Okay, itu dia pendapat daripada juri Syekh Haikal dan juga juri M. Nasir. Kini hanya waktu yang akan menentukan keputusannya. Selepas ini persembahan daripada Sarah Akila, Alif Aziz, juri undangan Resh Monu, 12 peserta Anugerah dan juga keputusannya. Jadi jangan jauhkan pertanyaan anda dari peringkat akhir Anugerah 2011. Kita kembali selepas ini.